PBB. PBB adalah parti yang berpengaruh di Sarawak dan memegang teguh ideologi ketuanan Melayu yang diamalkan oleh UMNO. Walaupun UMNO dan PBB menerima orang bukan Melayu sebagai ahli, tetapi mereka tidak akan memberikan jawatan presiden parti atau perdana menteri atau ketua menteri kepada ahli bukan Melayu. Sebagai contoh, PBB tidak akan memberi jawatan ketua menteri kepada bangsa bukan Islam seperti jejak langkah UMNO, dan jelas bagi konsep ini, Melayu sahaja yang berhak menjadi ketua. PBB ditubuhkan UMNO untuk menyingkirkan SNAP dan Pesaka dari kuasa kerana parti ini dipimpin oleh Iban atau Daya. UMNO hanya mahu Melayu sahaja untuk menjadi ketua menteri di Sarawak kerana bagi mereka, hanya Melayu berhak memegang semua jawatan kuasa tertinggi. Idea Melayu berkuasa menjadi pegangan PBB sehingga kini. Sebagai contoh, selepas Taib bersara, Taib tidak mahu Jabu menjadi ketua menteri walaupun Jabu adalah timbalan ketua menteri pada ketika itu, malah mengangkat Adnan Satem. Kenapa? Sebab Taib hanya ingin Melayu Islam sahaja. Selepas Adnan meninggal dunia, Ugah juga tidak diangkat menjadi ketua menteri walaupun pada masa itu Ugah adalah timbalan ketua menteri, malah mengambil Abang Johari memegang jawatan tersebut. Ideologi ini juga dipegang oleh PAS dan diturunkan kepada PBB atau dikenali sebagai GPS untuk melantik orang Melayu Islam sahaja untuk mentadbir Sarawak, kerana ini adalah ideologi kebenaran oleh UMNO iaitu ketuanan Melayu. PBB adalah parti Melayu Islam dan tidak akan memberi kuasa kepada bangsa lain biar 1000 tahun sekalipun, kerana ini adalah ideologi asas mereka.